Hello dan Assalamualaikum. Berjumpa lagi di Zoom Aju Akik Channel. So, ni video yang terdahulu iaitu bahagian 1. Okay, pada kali ini iaitu di bahagian 2, video berkaitan dengan tutorial cara mengikat okit bulbofilm lobby over flower di medium firm slab. Okey, 5 perkara asas yang saya lakukan terhadap okey tersebut sebelum saya mengikat di front slab, iaitu yang pertama adalah watering. Watering ataupun mencuci, membersihkan keseluruhan okey dengan air yang bersih. Okey. Selepas okey kita keluarkan daripada kotak, kita biarkan dalam masa 24 jam dan kemudian kita basuh, bilas dengan air supaya kita tanggalkan semua bakteria, tanggalkan semua benda-benda yang ada dekat bahagian akar pokok. Okey. Selain itu juga pokok, daun, ubi dan akar akan kembali segar selepas kita membilas dengan air bersih. Dan kita biarkan untuk seketika supaya okey itu kering. Dan nombor 2, apa yang saya lakukan adalah okey treatment. Okey. Dan di sini saya menggunakan racun jenis Kenpozep yang dicampur dengan sedikit air supaya ianya kelihatan pekat, dan kemudian saya menggunakan pemberus untuk menyapu racun pulak tersebut ke bahagian yang dipotong. Hasilnya, okey yang kita beli melalui proses keratan ataupun cutting, pastikan semua bahagian yang dipotong kita sapu dengan racun kulat. Okey, so kalau kita tengok dalam video ini, ada juga kesan jangkitan fungus ataupun bakteria kepada bawah daun. So kita sapukan racun kulat tersebut kepada bahagian bawah daun dan juga atas daun. Ya, selain racun jenis Kenpozep, racun-racun fungisida lain pun boleh kita gunakan asalkan kita bacuh pekat supaya lebih efektif berbanding dengan cair. Okay, dan juga daun yang sedikit basah memudahkan kita untuk menyapu racun bulat tersebut. Dan kita biarkan ia kering seketika sebelum kita mengikat dekat fern slab. Okey, seterusnya langkah ketiga adalah material to be used, iaitu ataupun bahan-bahan yang kita guna pakai untuk mengikat okit. Okey, selain daripada fern slab, moss yang recycle moss pun kita boleh guna pakai, dan juga tali pengikat, iaitu apa yang saya guna jenis sunlight. Okey. So ini pokok dia dah siap kita sapu dengan racun kulat. Okey. Okey, yang keempat iaitu kaedah yang saya guna pakai untuk mengikat okit bulbofilm lebih wallflower dekat medium firm slab. Okey. Pertama sekali saya mengikat dekat firm slab. Okey. Moss tu seelok-eloknya kalau kita letak baja dekat bawah moss pun boleh. Okay, tapi di sini saya belum lagi letakkan baja. Okay. Baja yang sesuai yang boleh kita guna pakai adalah baja jenis Osmocote. Okay. So tali yang saya gunakan ini adalah jenis tali yang tahan, so dia tak repuk dan tahan lama. Okay. Cara kita attach ataupun lekat okay dekat firm slab tu penting juga. Okay. Dan cara kita mengikat perlulah perlahan-lahan supaya kita tak menekan dekat dia punya bahagian akar dan juga terkena kepada bahagian spud yang ada yang keluar. Dan seelok-eloknya biarlah ikatan kita tu bermula daripada bawah ke atas. Okay. Jangan daripada atas ke bawah. Okay. Untuk lagi nampak kemas lah, kita lilit dia daripada bawah ke atas. Dan kita pastikan semasa proses ini kena hati-hati supaya pokok tu tak terjatuh, dan tali tu supaya kita tak menekan ke bahagian akar dia. Apabila kita terlampau tarik kuat, kita takut ada luka pada akar dia, dia boleh merosakkan akar. Okay. Dan hati-hati, anda kata pada ketika ini dua spike ada keluar, kita tak nak nanti tali yang kita ikat itu terkena pada spike ataupun menghalang spike itu untuk keluar. Okay. Ya, kalau kita perhatikan medium sphagnum moss itu kelihatan basah, begitu juga dengan fern slab. Tujuannya supaya sphagnum moss kalau dia basah dia sukar untuk jatuh berbanding dia dalam keadaan kering. Kalau kering dia senang jatuh.
So kalau basah, moss tu lagi nampak stabil dekat front slab. Penggunaan yang tali yang saya guna pakai ni ialah bersifat halus. So kalau kita selepas pada kita ikat, kita tak nampak tali tu di permukaan medium. So dekat sini dia akan lagi nampak pokok tu lagi lawa, bermakna kita menggunakan tali jenis yang besar ataupun jenis yang lain. Ya, kemudian kita sipukan mati ikatan kita tu. Jadi saya rasa kita pun dah berjaya mengikat 3 ubi ataupun 3 daun Barbapilum lobi wallflower dengan jayanya. Dan akhir sekali, alhamdulillah kita dah berjaya mengikat okey Barbapilum lobi wallflower 3 ubi 3 daun dekat medium firm slab dengan jayanya. Pokok yang segar, yang sihat. Dan kawan-kawan, sahabat-sahabat semua, insyaAllah kita akan berjumpa lagi di bahagian ketiga. Semestinya video Barbapilum lobi wallflower, dua spot yang sangat menawan kekuningannya. Akhir kata, semoga video ini bermanfaat untuk semua sahabat-sahabat di luar sana. Mohon maaf sekiranya terkasar bahasa dan jumpa lagi. Bye-bye.